Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Selamat petang. Hari ini Kreng baru balik kerja. Kreng dapat satu bungkusan paket umpan . Itu hari Kreng ada kirim. Ni Kreng nak buka tengok, geng. Apa isi dia? Kita tengok sama-sama. Yeah. Kosong, tak ada apa-apa. Ni ada, what is this? Ada pesanan daripada, dia tulis daripada Thailand apa semua. Mantap, ada nampak, bagi hint sikit. Sekejap, mana nak buka dia ni. Ada pisau. Satu, dua, tiga. Tadadadang. EXP. EXP. Satu, tada, sawadi, bonus, stiker, bonus, ni, satu, dua, tiga, cuma tiga, kawan order dua, ini EXP, jebat frog dengan yang ni sawadi apa, lupa kawan-kawan, dia tak ada tulis lah yang ni, macam ulat je kan. Lebih kurang ni lah, tapi kawan ada order dua lah, nanti kawan nak press hanyakan. Nah, terima kasih kepada sawadi dengan ESP pemberian stiker. Okay, nanti kita test, cuba try tengok hamis ke tak hamis ke kan. Kita test cuba try nanti bila ada masa. Okay, sampai sini dulu video untuk hari ini, unboxing umpan. Kawan ucapkan ribuan terima kasih kepada yang menonton, yang mana dah datang kat channel kawan tu. Kawan ucapkan ribuan terima kasih. Yang mana belum tu, boleh tekan lah tombol merah tu, subscribe. Tolong support sikit kawan, okay. Ingat, terima kasih, kita jumpa lagi. Ingat, KFC bukan ayam goreng, tapi Kreng unboxing umpan. Okay, assalamualaikum.